Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali ke channel Shukri Saham Global. So pada kali ini kita akan discuss tentang Metaverse. Apa itu Metaverse? Sebab Metaverse ni semakin popular, especially selepas Mark Zuckerberg, CEO Facebook, menukar nama company dia daripada Facebook, The Facebook kepada Meta. Kita nak tengok apa ini Metaverse. Dan sebagai investor, kita juga nak tengok macam mana kita boleh beruntung dalam industri Metaverse ini. Industri yang begitu hype sekarang ini. Bukan saja dari sudut pasaran saham, saya dapat tengok dalam cryptocurrency juga, Meta juga begitu hot sekarang ini. So kita akan tengok khususnya dari sudut company-company ataupun syarikat-syarikat yang involved dalam Metaverse ini. So stay tuned. So Metaverse ini ialah extension ataupun the next internet. So sekarang ini kita ada internet untuk melayari website, kita ada internet untuk menonton video, kita ada internet untuk social media. Okey, jadi Metaverse ialah extension kepada internet di mana kita secara digitalnya, secara virtualnya, kita akan masuk ke dalam dunia internet itu. So ini adalah extension kepada internet. Dan ini adalah sharing digital world yang mana kita dan community akan masuk ke dalam dunia meta, ke dalam dunia Metaverse ini. So dunia Metaverse ini pada awalnya kita kenali sebagai virtual reality lah. So virtual reality ni dah popular pada tahun 80-an lagi. So untuk kita faham sedikit lagi tentang Metaverse ini, dia ialah combination di antara AR, augmented reality dan VR, virtual reality. So penggunaan augmented reality ni ataupun AR ni lebih kepada satu-satu company. Kita ambil contoh sebagai contohnya company Nike. Okey, kita boleh masuk dalam Nike punya AR dan kita boleh masuk dalam kedai augmented reality Nike ini dan kita boleh tengok produk dia, apa kasut dia, baju dia, apa semua kita boleh test dalam dunia augmented reality ini menggunakan device lah. Keduanya virtual reality ialah dunia maya yang di-set up ataupun dibangunkan oleh certain company ataupun organisation yang mana kita boleh masuk ke dalam dunia maya ini mengikut interest kita, mengikut apa yang kita suka. So kita boleh masuk ke dalam mana-mana dunia maya ini. Ini ialah virtual reality. Dan Metaverse ialah sebenarnya menghubungkan antara dunia virtual reality ini. So ada banyak virtual reality yang sedang ada dan juga yang sedang dibangunkan oleh content provider. Jadi Metaverse ialah menghubungkan di antara semua virtual reality ini. Contohnya kita menggunakan satu login ID Metaverse ini dan kita tak perlu buka akaun banyak-banyak di antara setiap VR ini. Di antara setiap VR ini, tapi kita menggunakan satu kita punya identity dalam dunia maya virtual reality dan kita boleh masuk ke dalam dunia-dunia VR yang ada. Okay, so itu basically ialah apa itu Metaverse, apa itu augmented reality. Okay, seterusnya sebagai investor kita nak tengok bagaimana kita boleh beruntung dalam dunia Metaverse ini. Okay, so kita akan tengok dahulu apakah potensi ataupun perkembangan industri Metaverse ini. So macam saya beritahu tadi, Metaverse ini dia punya basic dia, foundation dia lah AR dan VR, iaitu augmented reality dan virtual reality. Okey, sekarang ini kita boleh tengok daripada estimation yang dibuat oleh PwC ataupun PricewaterhouseCoopers, dunia industri Metaverse ini setidak-tidaknya akan bernilai 1.5 trilion pada 2030.
sangat-sangat besar. 1.5 trilion ni sangat-sangat besar. Dan pada tahun 2019 nilainya ialah 46 ataupun lebih kurang 50 bilion. So ini ialah peningkatan 30 kali ganda daripada tahun 2019 ke tahun 2030, lebih kurang dalam masa 10 tahun. So banyak opportunity dekat sini untuk kita menjana profit, kita untuk menjana keuntungan di dalam industri baru ini, dalam industri metaverse ini. Kalau mungkin 20 tahun, 30 tahun dulu kita dah tertinggal dalam perkembangan internet, komputer, telefon, smartphone, kita dah tertinggal sebab kita tak ada akses. Now metaverse, benda yang baru nak bermula ini, mungkin kita ada peluang untuk beruntung dalam dunia metaverse ini. So kita akan tengok seterusnya bagaimanakah caranya kita boleh turut sama beruntung dalam metaverse ini as an early investor dalam dunia metaverse ini. Okay, so far tuan-tuan excited dengan dunia metaverse ini dan bagaimana kita boleh menjana profit? Okay, so sekarang ini saya akan concentratekan kepada 10 company yang ada sekarang ini yang mungkin akan menjadi beneficiary, akan menjadi penerima manfaat dalam dunia metaverse ini. So company-company ini ialah, yang pertamanya ialah Nvidia. So Nvidia ialah boleh katakan dalam dunia metaverse ini untuk device dia atau untuk membangunkan program dan dunia metaverse ini, Nvidia ialah dia punya key, dia punya kunci untuk set up segala-galanya ini sehingga setakat ini company yang paling utama yang akan memacu dalam dunia metaverse. So yang pertama ialah Nvidia. Yang kedua kita ada Microsoft Corporation. Yang ketiga kita ada Roblox. Okay. Yang keempat Meta Platform ataupun FB. Dan yang kelima kita ada Unity Software. Yang keenam kita ada Autodesk. Yang ketujuh kita ada Amazon. Yang ke-8 kita ada C Limited. Yang ke-10 kita ada Tencent Holding. So ini ialah company-company utama yang akan memacu perkembangan dunia metaverse. So ini ialah peluang untuk kita invest dalam company-company ini. Kita sebenarnya juga boleh lebih menjimatkan masa kita untuk membuat analisa ataupun untuk mencari company-company untuk invest dalam metaverse ini. Sebenarnya kita mempunyai cara yang lebih cepat, lebih jimat dan lebih mudah, iaitu kita invest dalam company-company ini melalui ETF. So ETF yang saya maksudkan sekarang ini ialah ETF META, Meta. Okey, kalau tuan-tuan lihat di skrin ini, so ETF Meta ini mula dilancarkan pada 1 Julai 2021. Sangat baru lagi lah, baru beberapa bulan saja. Dan harga opening dia ialah $15, harga terendah dia ialah $13 dan harga semasa ialah $16.5. So ini ialah sebenarnya cara yang paling cepat untuk kita invest dalam industri metaverse ini. So bagi tuan-tuan yang tak tahu apa itu ETF, sebenarnya ETF ini, Meta ini mempunyai holding dalam company-company yang saya bagi tahu tadi. Ada Facebook, ada Nvidia, ada Microsoft, ada Roblox, ada Unity, ada Amazon, ada C Limited dan banyak lagi company-company yang berkenaan dengan industri metaverse ada dalam exchange traded fund ataupun ETF Meta. So lebih mudah sekiranya kita invest melalui ETF Meta untuk kita dapat exposure. So macam tuan-tuan tengok, kita pun tak perlu modal yang besar sekarang ini untuk invest dalam metaverse sebab harga dia baru $16. Sebab kalau kita nak beli saham Facebook aja kita dah perlukan $300. Kalau kita nak beli saham Unity pun kita dah memerlukan $150 dan Autodesk dah $700, $800. So dengan metaverse ini minimum mungkin satu unit $25, $27, dia dah bagikan dalam $27 itu percentage ikut allocation berapakah holding company-company dalam Meta ini, dalam ETF Meta ini. So kita boleh buat investment secara berkala, secara bulanan. Okay? Mungkin setiap bulan kita beli 1 unit ataupun kita ada lebih kita beli 2 unit, 3 unit dalam ETF Meta ini. So bagi saya ini ialah cara yang paling mudah untuk kebanyakan orang untuk involve dalam pasaran saham, especially
khususnya dalam industri metaverse yang akan terus berkembang dalam masa hadapan. Alright, so saya harap perkongsian saya pada kali ini bermanfaat. So tuan-tuan, cuba komen untuk invest dalam dunia metaverse ini. Dan finally, saya bukan financial advisor. Saya tak layak untuk memberi tuan-tuan nasihat pelaburan. You guys have to talk to your financial advisor. Apa yang saya kongsikan adalah pandangan saya di dalam pasaran saham dan juga di dalam dunia teknologi ini. Sekian, kita jumpa dalam video yang akan datang. Assalamualaikum.